Saya kira inilah tempat untuk kita bincang kerana saya tidak yakin MBI ada kekuatan untuk membayar dengan jumlah yang begitu besar bukan sahaja nilai kontrak tetapi consultancy fees kemudian financing cost yang luar biasa yang perlu dijawab oleh Kerajaan Negeri. Saya telah bertanya kepada Kerajaan Negeri mengenai keupayaan MBI untuk membuat pembayaran kepada MRCB berdasarkan harga lamsam dalam kontrak EPCC. Apa jawapan kerajaan negeri? Sekali lagi amat mengecewakan. Saya ada di dalam fail ini secara bertulis kerajaan negeri mengemukakan jawapan kepada saya. Apa jawapannya? Pada masa ini kerajaan negeri sedang dalam proses mengenal pasti sumber pembiayaan Baru nak kenal pasti dah roboh dah pun. Yang bersesuaian sama ada melalui pinjaman. Ah ini dia. Melalui pinjaman terus daripada institusi keuangan atau kaedah penjanaan. Saya nak tanya boleh ke MBI mendapat pinjaman daripada bank? Itu yang pertama. Yang kedua Bagaimana kerajaan negeri bersandarkan kepada kaedah penajaan? Kerana di dalam SST ini dalam section 10 tajuknya jelas sponsorship. Saya nak sebut dengan izin tuan speaker, the aggregate amount of sponsorship and or third party contributions shall not exceed 100 million ringgit. Maknanya kalaulah nak bersandarkan kepada pembiayaan melalui kaedah penajaan. Apakah kerajaan negeri tak menilai kandungan perjanjian yang telah ditandatangani dan boleh memberi jawapan kepada salah seorang ahli dewan negeri bahawanya ianya bersandarkan kepada penajaan sedangkan penajaan tidak boleh melebihi 100 juta ringgit Datuk Pegawai Keuangan Negeri dalam sesi yang lepas saya mohon sungguh-sungguh nasihatlah kerajaan negeri bimbinglah mereka pimpinlah mereka Selamatkanlah negeri ini Datuk Pegawai Kerajaan Negeri Kalau perlu bantuan saya Hubungilah saya Sama-sama kita menyelamatkan negeri Selangor ini Kembali sesi pembahasan Undang-Undang Pembekalan 2026 Saya persilakan Uluqlan untuk menyambung pembahasan Terima kasih Yang Muhammad Speaker yang Memberikan ruang kepada saya Untuk meneruskan perbahasan pada petang ini seperti yang saya maklumkan di sebelah sesi pagi saya akan menyambung perbahasan berhubung pembangunan kompleks sukan Shah Alam di mana saya mengikuti perkembangan pembangunan semula stadium Shah Alam ini dengan dekat <coughs> majlis penyerahan surat setuju terima SST bagi pembangunan kompleks Sukan Shah Alam telah berlaku pada 16 Mei 2025 dan sewajarnya menjadi detik permulaan pembangunan semula infrastruktur Sukan Negeri Selangor. Daripada maklumat yang kita perolehi, pembangunan KSSA adalah kerjasama di antara MBI dan Lembaran Prospek Senen Berhad yang dimiliki 100% oleh MRCB dengan nilai kontrak sebanyak 2.937 bilion ringgit. Tuan speaker, saya diberikan sesalinan SST surat setuju terima yang ditandatangani oleh ketua pegawai eksekutif kumpulan MBI bertarikh 16 Mei 2025 Datuk Saipul Yazan M. Yusof di mana di dalam SST ini pihak MBI bersetuju menerima tawaran MRCB dengan jumlah keseluruhan 2.937 bilion ringgit tidak termasuk cukai yang dikenakan oleh pihak berkuasa. Ada klausa di dalam SST ini yang menyatakan bahawa jumlah keseluruhan 2.937 bilion ringgit ini tidak termasuk cukai yang dikenakan oleh pihak berkuasa harga yang dipersetujui adalah berdasarkan kepada lamsam di mana kedua-dua pihak bersetuju untuk menandatangani satu kontrak EPCC ataupun kejuruteraan perolehan pembinaan dan pentauliahan dalam tempoh 6 bulan daripada tarikh SST. Kalau tarikh SST bertarikh 16 Mei sepatutnya kontrak EPCC ini sudah pun ditandatangani di antara MBI dengan lembaran prospek Sen. Berhad tempoh untuk melaksana dan menyiapkan keseluruhan projek adalah selama 48 bulan yang akan berakhir pada 15 Mei 2029 tertakluk kepada daya usaha terbaik ini istilah yang digunakan di dalam SST best effort basis oleh kedua-dua pihak. Hari ini hanya berbaki 42 bulan dari tarikh siap projek. Tetapi tiada daya, tiada usaha jauh sekali best effort untuk menjadikan kompleks sukan Shah Alam sebagai mercu tanda Selangor juara dalam pembangunan sukan. Persoalan pokok Apakah MBI mempunyai kedudukan keuangan yang kukuh untuk membiayai projek yang bernilai 2.937 bilion ringgit ini dalam tempoh 4 tahun? Menurut lampiran A Lampiran A ini disebut to be read together with SST ataupun surat setuju terima. Di mana lampiran A ini mencerakinkan jumlah nilai kontrak adalah 2.937 bilion ringgit termasuk konsultansi fees bernilai 278 juta ringgit. Dan 8% kadar faedah interest on financing cost yang bernilai 211 juta ringgit yang perlu dibayar oleh MBI. Tuan Speaker, 2.937 bilion ringgit ini tidak termasuk cukai yang akan dikenakan oleh pihak berkuasa yang pastinya akan melonjakkan nilai projek ini melebihi 3 bilion ringgit. Apakah kerajaan negeri menyedari bahawa konsultansi fees untuk KSSA mencecah 278 juta ringgit ataupun 10.5% daripada nilai kontrak. Nilai kontrak 2.937 bilion ringgit konsultansi fees 278 juta ringgit siapa yang meraih keuntungan yang besar ini kedua saya juga nak bangkitkan mengapa MBI bersetuju membayar 8% kadar faedah on financing cost yang bernilai 211 juta ringgit Tuan Sri, maaf, Tuan Speaker, dah, dah dekatlah, Insyaallah. Ini saya nak kemukakan financial report of MRCB 2024. Dalam financial report MRCB 2024 dilaporkan kadar faedah yang dikenakan oleh bank ke atas MRCB untuk pelbagai projek hanyalah di antara 5.1% hingga 5.26%. Maknanya average cost of financing di antara 5.1 hingga 5.26%. Kalau bank mengenakan kadar yang begitu rendah kepada MRCB ada di dalam financial report pada tahun 2024 ini kadarnya 5.1% sehingga 52.6%. Mengapa MBI nak bayar 8% kepada MRCB? Ini satu perkara yang perlu kita perhalusi. Kedua, Saya tunjukkan satu lagi bukti. Ini audited financial statements of Kumpulan Perangsang Selangor 2024. Di mana menurut audited financial statements 2024 Kumpulan Perangsang Selangor Berhad iaitu anak syarikat MBI KPS kadar faedah yang dibayar oleh KPS Berhad di atas pinjaman ini pada muka surat 115. Bank mengenakan kadar faedah kepada KPS hanya 4.96%. Empat sembilan enam Kalau anak syarikat mendapat kadar faedah yang rendah, mengapa syarikat induk MBI dikenakan kadar faedah yang hampir dua kali ganda dan dipersetujui dalam SST untuk dibayar oleh MBI. Tuan speaker, saya kira inilah tempat untuk kita bincang. Kerana saya tidak yakin MBI ada kekuatan untuk membayar dengan jumlah yang begitu besar. Bukan sahaja nilai kontrak tetapi consultancy fees. Kemudian financing cost. Yang luar biasa. Yang perlu dijawab oleh kerajaan negeri. Saya telah bertanya kepada kerajaan negeri. Mengenai keupayaan MBI untuk membuat pembayaran kepada MRCB. Berdasarkan harga lamsam dalam kontrak EPCC. Apa jawapan kerajaan negeri? Sekali lagi amat mengecewakan. Saya ada di dalam fail ini secara bertulis Kerajaan Negeri mengemukakan jawapan kepada saya Apa jawapannya? Pada masa ini Kerajaan Negeri sedang dalam proses mengenal pasti sumber pembiayaan Baru nak kenal pasti, dah roboh dah pun Yang bersesuaian sama ada melalui pinjaman ah Ini dia Melalui pinjaman terus daripada institusi keuangan atau kaedah penjanaan. Saya nak tanya boleh ke MBI mendapat pinjaman daripada bank? Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana kerajaan negeri bersandarkan kepada kaedah penajaan? Kerana di dalam SST ini dalam seksyen 10 Tajuknya jelas Sponsorship Saya nak sebut dengan izin Tuan Speaker The aggregate amount of sponsorship And or third party contributions Shall not exceed 100 million ringgit Maknanya Kalaulah nak bersandarkan kepada Pembiayaan melalui kaedah penajaan Apakah kerajaan negeri tak menilai kandungan perjanjian yang telah ditandatangani dan boleh memberi jawapan kepada salah seorang ahli Dewan Negeri bahawa ianya bersandarkan kepada penajaan sedangkan penajaan tidak boleh melebihi 100 juta ringgit? Datuk Pegawai Keuangan Negeri dalam sesi yang lepas saya mohon sungguh-sungguh nasihatlah kerajaan negeri bimbinglah mereka pimpinlah mereka selamatkanlah negeri ini Datuk Pegawai Kewangan Negeri kalau perlu bantuan saya hubungilah saya sama-sama kita menyelamatkan negeri Selangor ini Tuan Speaker dalam pengumuman yang dibuat oleh MRC lah. Berkenaan yang sponsorship tu. Boleh. Baik, kalau kita tengok tadi Ulu Kelang ada maklumkan berkenaan uh, amount yang dimasukkan dimasuk, dalam perjanjian itu sehingga 100 juta atau tidak lebih. Mungkin okay, soalan saya yang pertama, bagi Ulu Kelang berapakah sebenarnya amount yang bersesuaian? Itu yang pertama. Kedua, untuk sponsorship ni bukan perkara yang baru. Kalau kita tengok banyak stadium-stadium di luar negara. Contoh macam di uh, Arsenal, dia panggil Emirates Stadium. Ada jumlah yang disponsorkan, diletakkan dalam kewangan. Dan ada juga Manchester City. Uh, kita panggil intihad Jadi ada beberapa stadium ni dinamakan mengikut uh, amount yang ditetapkan. Mungkin perjanjian antara dua tu kalau bukan 100 juta berapa sebenarnya amount yang yang berhormat rasa sesuai yang untuk disponsor. Terima kasih. Kota Damansara, ini bukan soal quantum. Sebab persoalan saya, saya sebut tadi. Saya bertanya secara bertulis apakah bentuk pembiayaan yang telah dikenal pasti untuk menyiapkan projek ini. Saya tak mempertikaikan bahawa konsep penajaan memang berlaku di beberapa buah negara. Saya tidak mempertikaikan kuantum 100 juta atau lebih. Itu terkandung dalam perjanjian. Tapi persoalan saya, apakah kaedah penajaan ini boleh menyiapkan projek itu? Sebab soalan pokok saya Bagaimana MBI boleh membiayai projek yang sebesar ini? Itu persoalan saya, wahai kota Damansara. Bukan soal penajaan. Kalau saya duduk di sana, kita boleh bincang berapa jumlah yang sewajarnya untuk kita menyiapkan projek ini. Tetapi pastinya, kita perlu rombak semula modul keuangan untuk menyiapkan projek yang sebesar ini. Baik. Dalam pengumuman yang dibuat oleh MRCB, kepada Bursa Malaysia pada 16 Mei 2025. Saya quote sekali lagi Tuan Speaker. MRCB shall fund its obligations under the LOA via bank borrowings and or advances from its shareholders. Maknanya, MRCB telah mengumumkan kepada Bursa Malaysia mereka akan dapatkan pinjaman wang daripada bank. Tuan speaker, sekali lagi saya nak buktikan. Ini financial report MRCB bertarikh 2024. Dalam financial report 2024 MRCB di bawah tajuk statements of financial position for the financial year ended 31st December 2024. Tuan Speaker, jumlah liabilities yang tercatat adalah 2.3 bilion ringgit. Ini pada 31 Disember 2024. Maka persoalannya apakah MRCB mempunyai kekuatan keuangan? Kalau jumlah liabilities borrowings MRCB yang tercatat dalam financial statement ini pun sudah mencecah 2.3 bilion ringgit di mana asas yang diletakkan oleh kerajaan negeri dan MBI untuk menyerahkan projek ini kepada MRCB untuk disiapkan dalam tempoh 4 tahun. Saya juga ingin mengetahui status pinjaman yang dibuat oleh MRCB untuk menyiapkan projek pembangunan ini Saya difahamkan Percubaan MRCB dengan sebuah bank Saya tak nak sebut bank tu di sini Baru-baru ini telah gagal Kerana institusi keuangan juga meragui Keupayaan MBI untuk membiayai projek A ini Section 5 Lampiran B Tadi lampiran A Ini lampiran B Seksyen 5 lampiran B Sekali lagi dicatatkan di sini To be read together with the SST Surat Setuju Terima Menyatakan kaedah pembayaran oleh MBI Kepada MRCB adalah dengan memindah Satu atau lebih plot tanah kepada MRCB Dengan nilai tidak melebihi 200 juta ringgit 200 juta, tak boleh lebih pada 200 juta Iaitu melalui kaedah land swap Manakala baki pembayaran dalam perjanjian hendaklah dibuat oleh MBI kepada MRCB dalam bentuk tunai. Baik. Sekiranya tanah yang dikenal pasti oleh kerajaan negeri tidak dipersetujui oleh MRCB. Saya dah tanya dalam dewan ini dah 2 tahun. Di mana tanah yang nak buat kaedah landshop ni? Oh sedang teliti, sedang teliti, sedang teliti, sedang runding. 2 tahun. Sampai sekarang tidak ada. Sekarang dimasukkan dalam perjanjian. Tak boleh lebih pada 200 juta. Malahan dalam perjanjian pun disebut sekiranya tanah yang dikenal pasti oleh kerajaan negeri tidak dipersetujui oleh MRCB. Hebat MRCB ini. Dia boleh tolak kalau ada tanah yang dikenal pasti oleh kerajaan negeri. Maka keseluruhan pembayaran yang bernilai 2.937 bilion hendaklah dibuat secara tunai. Apakah MIS, MBI ada kemampuan? Empat tahun daripada sekarang nak bayar 3 bilion ringgit secara tunai kepada MRCB. Maka persoalan yang berbangkit pada patang ini ialah kerajaan negeri Perlu menjelaskan sekali lagi dalam Dewan ini, mana tanah yang dimiliki oleh kerajaan negeri atau jabatan atau agensi atau anak-anak syarikat kerajaan negeri yang telah dikenal pasti untuk melaksanakan kaedah land swap bagi membuat pembayaran kepada MRCB. Dewan ini juga nak tahu apakah nilai tanah-tanah yang terlibat, apakah tanah-tanah yang terlibat adalah tanah reserve Melayu. Sekiranya tanah rizab Melayu apakah pembatalan dan penggantian TRM sudah diluluskan oleh MMKN? Banyak perkara yang tidak diperhalusi. Banyak perkara yang sudah tidak diketahui umum. Tetapi stadium sudah runtuh. Belum ada tanda-tanda keupayaan untuk membangunkan. Ketiga Sekiranya MBI gagal membayar sepenuhnya kepada MRCB dalam tempoh 4 tahun, apakah aset-aset MBI dan pelaburan MBI akan dilupuskan untuk membuat pembayaran? Tuan Speaker, saya difahamkan bahawa pemilikan Tanah Stadium Shah Alam Plot 1 HSD 326707 PT2635 di Seksyen 13 Shah Alam telah diberi milik kepada MBI melalui keputusan MMKN bilangan 26 palang 2023 pada 13 Oktober 2023 dengan bayaran premium pada kadar seribu ringgit sahaja. Walaupun pemberi milikkan kepada MBI berdasarkan pekeliling PTGS garis panduan pengeluaran suratan hak milik kepada MBI bagi tanah-tanah kerajaan negeri tetapi saya masih ingin mengetahui apakah nilai semasa tanah ini berdasarkan nilai yang JPPH. Saya telah kemukakan secara bertulis kerajaan negeri enggan memberikan maklumat tersebut atas alasan ianya adalah tertakluk kepada pekeliling PTJS garis panduan pengeluaran suratan hak milik kepada anak-anak syarikat kerajaan negeri. Tanah ini diberikan semata-mata untuk pembinaan kompleks sukan dan rekreasi serta komponen sokongan komersial yang dibenarkan oleh pihak berkuasa negeri dan pemilik hendaklah menyerah hak milik tanah kepada PBN setelah tamat tempoh perjanjian. Persoalannya, apakah komponen sokongan komersial yang dimaksudkan dan apakah tempoh perjanjian pemberi milikan tanah ini kepada MBI? Apakah jaminan kerajaan negeri bahawa kos projek ini tidak akan melebihi dari nilai kontrak asal 2.937 bilion ringgit memandangkan sekali lagi perjanjian kontrak ini membenarkan VO atau variation order section 11 SST memberi ruang kepada MRCB untuk melantik subcontractors untuk construction works bagi projek KSSA persoalannya apakah kerajaan negeri mempunyai pengaruh untuk memastikan dan menyemak kewibawaan kontraktor yang dipilih supaya projek ini disiapkan mengikut jadual dan spesifikasi dan mutu yang tinggi saya juga nak tanya Apakah benar beberapa kontraktor telah pun dikenal pasti oleh MRCB Builder Sendia Berhad untuk dilantik sebagai sub-contractors dengan nilai kontrak tidak melebihi 1.6 bilion ringgit sahaja sedangkan jumlah keseluruhan projek yang ditanggung oleh MRCB dan kemudian dibayar oleh MBI adalah 2.9 bilion ringgit. Tuan Speaker, perkara ini perlu diberikan perhatian serius oleh kerajaan negeri dan saya berharap kerajaan negeri dapat memberikan jawapan yang tepat dan betul sebelum eh, semasa sesi penggulungan nanti.